الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا بسم الله الرحمن الرحيم من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله la nabi ya ba'dah Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sabihi ajma'in amma ba'd Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah azza wa Jalla berkat taufiknya kita diberi lagi oleh Allah peluang atau kesempatan untuk menambah ilmu. Ilmu yang berkaitan dengan agama yang kita cintai, itu agama Islam. Pelajaran kita pada hari ini adalah di bawah subjek akidah Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Berdasarkan buku yang Ustaz tulis, Akidah Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Dalam buku ini ustaz cuba sampaikan setiap poin dalam bab akidah ada dalil-dalilnya dari al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Sebab persoalan akidah dia tidak boleh taklid. Persoalan akidah sebab nama atau makna akidah keyakinan atau kepercayaan. Kepercayaan tidak boleh agak-agak. Walaupun kita sejak kecil lagi dah hafal rukun iman yang enam. Tapi sebenarnya setiap rukun itu ada dalil-dalilnya. Tidak perlu hafal dalil. Yang penting faham. Umpamanya iman pada Allah. Dia merujuk kepada ayat mana. Surah apa? Baca ayat tersebut. Fahami maknanya. Bukan saja terjemah harfiah. Tapi terjemah maknawiah. Untuk menopang ke keimanan atau keyakinan kita. Dan hadis Nabi pula. Yang kedua sumbernya hadis Nabi. Mesti hadis yang sahih. Tak boleh hadis yang lain. Nah, pelajaran kita pada hari ini adalah tentang iman kepada Rasul. Iman pada Nabi-Nabi. Cuma hari ini adalah bahagian yang kedua dari iman kepada Nabi dan Rasul. Bahagian yang kedua. Apa dia pelajaran iman kepada Rasul bahagian yang kedua? Ini dia. Kita akan bahas pada hari ini adalah tentang nama-nama, maaf, tentang iman kepada Rasul. Muka serat 134, yaitu tugas-tugas para Rasul. Kita kena faham apa tugas Rasul. Itu sebabnya kalau hari ini ada orang yang menolak sunnah Nabi sama dengan dia menolak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Padahal seseorang tidak akan mungkin dapat beribadat pada Allah dengan sempurna apabila dia tidak kembali kepada ajaran Rasul. Sebab Rasul adalah utusan resmi dari Allah untuk mengajar kita bagaimana cara beribadat kepada. Bagaimana kita sama-sama maklum, Ya ya. Ya ya, Telah dijelaskan pada pelajaran yang lalu. Maknanya bahagian yang pertama. Telah bahwa di antara tugas-tugas utama para rasul ialah di antara tugas utama para rasul ialah. Saya ambil ini. Siapa tadi? memberi peringatan atau inzar kepada umat ini dan menyampaikan berita gembira atau tabsyir. Okay, ada ada dengar kasih suara tak ada? serta menyuruh mereka agar mentauhidkan Allah. Semua kita tahu itu tugas utama. Maka berikut ini akan dijelaskan pula beberapa tugas mereka yang lain selain daripada tabsyir, menyampaikan berita gembira Siapa yang salat, dia layak masuk syurga. Siapa yang puasa, siapa yang zakat, dia layak masuk syurga. Siapa minum arak, berjudi, berzina, dia akan masuk neraka, itu inzar. Juga tugas utama para rasul ialah menyuruh umatnya agar mentauhidkan Allah. Okay. Itu tugas para rasul yang utama. Kita dah jelaskan maka berikut ini akan dijelaskan pula beberapa tugas mereka yang lain. Selain daripada inzar, tabshir dan mentauhidkan Allah, juga tidak kurang pentingnya tugas-tugas Nabi berikutnya. Apa dia tugas Rasul berikutnya? Ini yang perlu diketahui oleh orang-orang liberal. Yang tidak begitu respect, tidak hormat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk terhadap hadis-hadisnya. Mereka perlu tahu. Yang pertama sekali, pertama sekali selain yang tiga tadi, inzar, tabshir, tauhid, yang keempatnya menyampaikan wahyu dan ilmu serta agama dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Sesuai dengan kaifiat atau cara yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Quran hanya aqimus salat, dirikan salat. Bagaimana cara mendirikan salat? Kita tak tahu kalau tidak ikut sunnah Rasul dalam bab salat. Kita memang disuruh kulu washrabu, makanlah, minumlah. Tapi Allah tak sebut bagaimana cara makan. Apa perkara yang boleh dimakan, apa perkara yang tidak boleh dimakan. Semuanya itu dijelaskan secara detail oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah adanya tugas ini ni, adanya tugas ini kita boleh rujuk pada ayat 163 dari surat An-Nisa. Ini yang Ustaz maksudkan. Kita perlu tahu dalilnya. Bukan hanya tahu tugas Nabi adalah menyampaikan wahyu, mengajar agama, Mengapa Nabi punya tugas itu Allah yang sebut dalam Al Quran betul tak semua kandungan Quran tak boleh kita ragui semuanya adalah benar belaka ini dia ayatnya satu enam tiga dari surat An Nisa. A'udzubillahiminasyaitanirrajim Inna auhayna ilaika kama auhiina ilainu kami wahyina ila Nuh dan Nabi-nabi Terjemahannya: Sesungguhnya kami telah memberikan wahyu kepadamu. Di sini adalah Nabi Muhammad. Sesungguhnya kami telah menurunkan atau memberi wahyu kepadamu, Hai Muhammad. Sebagaimana kami telah memberi wahyu kepada Nabi Nuh dan Nabi-Nabi sesudahnya. Jadi Nabi Muhammad bukanlah orang pertama. Banyak Nabi-Nabi sebelumnya, semuanya diturunkan oleh Allah wahyu untuk membimbing umat masing-masing. Okey, kerana pembahasan kita agak panjang, kita terus saja pada tugas yang kedua. Menurut urutan sebelumnya adalah nombor lima maknanya. Jadi dalam tugas tambahan ini selain menyampaikan wahyu bagaimana beragama yang keduanya untuk menyampaikan risalah atau pesanan Allah kepada hamba-hambanya. Pesanan Allah, kehendak Allah, kita umat manusia, manusia biasa seperti kita selaku umat kita tak tahu sebab Allah tidak beritahu langsung direct kepada kita semua pemberian tahu daripada Allah itu melalui manusia pilihannya setiap generasi yang dipanggil dengan rasul ini dalilnya Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaika mir rabbik wa illam taf'al fama ballaghta risalata Hai Rasul, cuba dengar apa kata Allah memanggil Rasulnya. Hai Rasul, sampaikanlah apa yang diturunkan kepadamu dari Tuhanmu. Nanti kita akan tahu bahawa di antara sifat Rasul wajib bagi Rasul, sifat wajib bagi Rasul dipanggil dengan tablil, yaitu Allah suruh sampaikan apa yang telah Aku wahyukan. Kepada umatmu, balil, jika tidak kamu kerjakan apa yang diperintahkan itu, berarti kamu tidak menyampaikan amanahnya. Jadi, tugas para rasul itu selanjutnya adalah menyampaikan wahyu. Nah, kita pula, selaku umatnya, setelah Baginda wafat supaya menyampaikan apa yang disampaikan oleh Nabi kepada kaum kita, kepada masyarakat kita. Itu sebabnya kata Nabi dalam satu hadis, anni walau ayah. Sampaikan olehmu apa yang kamu dapat daripada aku walau satu ayat. Itu sebabnya kita semua manusia wajib berdakwah sesuai dengan kemampuan masing-masing. sebab ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diturunkan oleh Allah sebagai agama terakhir berkuat kuasa hingga kiamat. Sedangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umurnya anak 63 tahun, beliau telah wafat. Apakah kita boleh mengatakan kerana Nabi dah wafat, sekarang agama kita boleh ikut akal kita? No. Sebabnya kata Nabi al ulama warasatul anbiya ulama adalah pewaris nabi-nabi penerus tugas nabi sebabnya bukan namanya ulama andai kata mereka dalam menyampaikan dakwah kepada kaumnya tidak merujuk kepada apa kata Allah apa kata rasul okey perkara ini kita selalu sebut yang ketiga tugas nabi atau tugas rasul yang ketiga untuk menjelaskan kandungan kitab kepada umat manusia, kepada umat manusia untuk menyampaikan kandungan kitab kepada umat manusia. Nah, ini sangat perlu diketahui oleh golongan yang anti hadis. Mereka katakan mereka gunakan Quran, tidak gunakan hadis. Tidak ada isyarat dalam Quran kita mesti ikut hadis. Coba dengar ayat ini ayat 44 dari surat An-Nahl Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi <Sing> ma unzila ilayhim wala'allahum yatafakkarun Coba dengar apa terjemahannya dan kami turunkan kepadamu al-Qur'an wahai Muhammad untuk apa agar kamu menerangkan kepada umat manusia apa yang telah diturunkan kepada mereka supaya mereka memikirkannya enggak ditugas nabi sallallahu alaihi wasallam bukan sekedar menyampaikan coba tengok ayat ini Allah tidak sebut lira, linnas supaya kamu tabler pada umat manusia. Bukan. Ayat ini Allah gunakan litubayina supaya kamu perjelaskan, supaya kamu explain. Itu sebabnya ayat ini kalau kita lihat terjemahan English, dia membawa makna to explain clearly. Kami turunkan kepada engkau ya Muhammad Al-Quran ini supaya engkau explain, jelaskan kepada umat manusia. Ustaz tadi telah buat contoh wa atimul hajj wal umrata lillah sempurnakanlah haji dan umrah karena Allah ayat tentang haji dan umrah tak banyak itu di antara ayat tapi kita dari Malaysia Indonesia miqat makani di mana tempat kita memulai memakai ihram dan berniat sesampainya di Mekah kita tawaf dulu berapa pusingan dari mula bermula. Setelah itu kita tahallul. Ini untuk umrah. Kalau untuk haji, kita sa'i, safa marwah. Dah tawaf, kita sa'i. Berapa kali mundar mandir, kemudian tahallul. Apa makna tahallul? Melontar jamarat berapa batu? Batu sebesar apa? Hukum di Arafah berapa hari bulan? Semuanya itu kita akan dapati di dalam hadis Nabi. Tidak ada dalam Al-Quran. Macam mana anda beribadat pada Allah kalau tidak ikut cara Rasul? Itu maksudnya. Kami turunkan kepada engkau Al-Quran supaya kamu explain kandungan Al-Quran itu kepada umat manusia. Supaya mereka memikirkannya. Dirikan salat, keluarkan zakat. Kutiba alaikumusiam diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Bulan apa puasa itu? Dari mana hingga ke mana? kita mesti menahan dari makan dan minum. Tidak ada penjelasan detail terperinci dalam Quran. Semuanya di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey. Tugas Rasul yang keempat pula sebagai tambahan dari yang tiga tadi untuk melaksanakan agama Allah secara sempurna untuk dijadikan contoh teladan yang baik bagi umatnya. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam diutus oleh Allah untuk dijadikan role model. Contoh teladan. Yang terbaik. Ini sebagaimana Allah sendiri yang sebut. Laqadakana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. وذكر الله كثيرا Sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah itu suri tauladan yang baik bagimu yaitu bagi orang yang mengharap rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat dan dia banyak menyebut Allah Allah sendiri yang sebut laqad kana lakum fi rasulillah pada diri Rasulullah itu terdapat contoh teladan yang terbaik bagimu. Sebabnya barang siapa yang di dalam hidupnya tidak menjadikan Rasulullah sebagai teladannya, contohnya role modelnya, tapi sebaliknya yang jadikan role model contoh bintang film, penyanyi, atau mana-mana leader, pemimpin di atas muka bumi ini yang dia kagumi, yang dia jadikan idola, Bukan orang beriman. Boleh jadikan pemimpin sebagai idola kita, pemimpin sebagai umarakah, pemimpin kenegaraan, pemimpin keagamaan, mufti, kadi, hakim mahkamah syariah. Tak salah, tak salah. Ulil amri pun disuruh untuk ditaati, tapi dengan syarat, selagi tidak bercanggah dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam insan yang paling sempurna tidak ada duanya yang boleh mengatasi kehebatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pemimpin oleh sebab itu mari kita didik anak-anak kita untuk menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pemimpin mereka yang tertinggi yang kelima tugas nabi yang kelima untuk menjawab semua persoalan penting untuk menjawab semua persoalan penting yang diajukan oleh umatnya, membantah hujah golongan yang degil dan takabur, menghilangkan perasaan ragu atau syubhat serta menasihati mereka dengan bijaksana agar tidak dijadikan hujah atau alasan pada hari pembalasan kelak. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus untuk menjawab semua soalan-soalan atau muskilah yang dihadapi oleh masyarakat. Oleh sebab itu setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat hidup para sahabat, tabi'in, tabi' tabi'in tiga kurun pertama. Hari ini dah berakhir masa itu. Kita dah masuk pada akhir zaman. Itu sebabnya tempat orang bertanya adalah ulama. Itu sebabnya Allah berfirman dalam Al Quran, Fasalu ahla dzikri inkuntum la taalamun. Tanyalah kepada orang yang tahu jika kamu masih belum tahu, sesuai dengan kepakaran seseorang. Bila rosak komputer, bila rosak handphone, tanyalah kepada orang yang pakar dalam bab itu. Dalam bab ekonomi, tanyalah kepada orang yang pakar ekonomi. dalam bab politik atau siasah syariah, tanyalah kepada orang yang paham masalah politik, masalah agama, masalah akidah, masalah cara ibadat, masalah akhlak. Ini ini persoalan agama. Mesti rujuk kepada orang yang faham Quran dan faham hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan tanya kepada pakar ekonomi. Jangan ditanya kepada orang-orang yang pakar dalam hal politik. Kadang-kadang demi politik, dia boleh balik-balikkan firman Allah kepada sesuka hati. Lebih baik tanya kepada orang yang tidak ada kepentingan politik. Itu lebih pure, lebih murni. Itu sebabnya Ustaz, walaupun diajak oleh beberapa pihak untuk masuk ke parti-parti tertentu, Ustaz tolak dengan hormat, Ustaz tidak anti politik, tapi Ustaz tidak mendalami bab itu. Ustaz ingin mendalami Quran dan Sunnah. Supaya kalau ada orang yang tanya tentang akidah, cara ibadat, dan, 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 Ustaz akan jawab tanpa adanya kepentingan pada grup-grup tertentu. Parti-parti tertentu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang keenam, untuk mendidik. Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman untuk menjawab atau untuk memberitahu tugas Nabi itu untuk menjawab, untuk berdakwah, untuk menyampaikan nasihat-nasihat Allah kepada umat. Allah berfirman ayat 125 dari surat An-Nahl. Udu'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mawa'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan terjemahannya serulah manusia pada jalan Allah dengan hikmah yang maknanya dengan penuh kebijaksanaan lemah lembut dan pelajaran yang baik-baik dan bantahlah mereka dengan cara yang baik Hari ini ada tiga cara dakwah kita sesuaikan dengan audience yang kita hadapi sebab setiap audiens, setiap jamaah, setiap peringkat pengetahuan audiens berbeza cara kita berdakwah. Nah, yang keenam, yang keenam tugas rasul untuk mendidik pengikut-pengikutnya dengan pendidikan yang tinggi tarafnya sebagai persiapan menghadap menghadapi pertemuan dengan Tuhannya kelak di akhirat dan persiapan untuk memikul amanah bersama Rasul. Nah, kita mesti bersama Rasul memikul amanah ini dan seterusnya mewarisinya kepada generasi-generasi selanjutnya di kemudian hari. Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini berfirman Huwallazi ba'atsa fil ummiina rasulam minhum yatlu 'alaihim ayatihi Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah Wa in kanu min qablu lafi dalalim mubin Surat Al-Jumu'ah ayat 2 Apa firman Allah menyebut tentang tugas Rasul di sini? Coba tengok. Sangat banyak tugas Rasul. Dialah Allah yang telah mengutus kepadamu yang buta huruf seorang rasul di antara mereka nah yang buta huruf ini rasul buta huruf ini adalah nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab nabi Muhammad tidak boleh tulis baca yang membacakan ayat-ayatnya kepada mereka kita tak tahu ayat Quran kalau Nabi Muhammad tak beritahu pada kita. Dan mensucikan mereka dan mengajarkan mereka kitab dan hikmah iaitu sunnah. Dan sesungguhnya mereka sebelumnya benar-benar dalam kesesatan yang nyata. Allah Subhanahu Wa Taala sebut sebelum Nabi Muhammad diutus Sebelum Al-Qur'an diturunkan, orang-orang di zaman jahiliah dulu dalam keadaan kesesatan, menyembah berhala, minum arak, berjudi, berzina, berbunuh-bunuhan sesama sendiri. Itu biasa zaman itu. Tapi setelah datang Islam, setelah datang Islam, semuanya menjadi baik. Karena apa? Karena mereka ikut Rasulullah dan ikut ajaran Qur'an. Sebabnya Ustaz selalu kata jangan marah. Ustaz juga orang Melayu. <coughs> Cuma asalnya Melayu Riau. Kita jangan terlalu bangga dengan kemelayuan kita. Allah berfirman pada ayat 13 surat Luqman. Ya Yuhannas Inna khalaqnakum min turab Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila taarafu. inna akramakum inda atqakum Luqman ayat 13 Ya sekalian manusia sesungguhnya kami jadikan kamu dari seorang lelaki dan seorang wanita dia merujuk kepada Adam dan Hawa Kemudian kami jadikan kamu bersuku-suku dan berbangsa-bangsa supaya kamu saling kenal mengenali. Kemudian apa kata Allah? Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang paling bertakwa. sebabnya kata ulama tafsir. Pada peringkat awalnya ayat itu disebut adalah lelaki dan wanita. Ini memberi isyarat. Kemuliaan bukan terletak pada jantina lelaki atau perempuan. Bersuku-suku dan berbangsa-bangsa juga memberi isyarat. Kemuliaan di sisi Allah bukan ditentukan sangat oleh suku dan bangsa. Itu sebabnya bangsa Arab jahiliah, penyembah berhala, bergelumang dengan maksiat zaman itu berubah menjadi umat yang mulia dan tinggi di sisi Allah Azza wa Jalla bukan kerana Arabnya tapi kerana mereka terima sepenuhnya ajaran Allah dan jadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh teladan dalam hidup mereka akhirnya jadi maju. Oleh sebab itu, kita orang Melayu jangan terlalu bangga dengan kemelayuan kita. Tidak ada apa pada Melayu. Kalau kita tidak ikut apa kata Allah dalam Quran dan apa kata Rasul, baru jadi mulia. Oleh sebab itu ada kemungkinan China lebih mulia daripada orang Melayu. India lebih mulia dari orang Melayu apabila China dan India itu mau ikut kalamullah dan kalamur rasul. Minta maaf, ini bukan bernada penghinaan terhadap suku, tapi tidak beritahu hakikat kemuliaan itu, ketinggian seseorang di mata Tuhan, hanya terletak kepada sampai di mana dia ikut kalamullah dan kalamur rasul. Itu sebabnya memahami apa kata Allah, apa kata Rasul dalam hidup sangat mustahak supaya kita boleh sesuaikan tindak tanduk harian kita, akidah kita, ibadat kita, akhlak kita dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okey. Kita teruskan muka surat berikutnya. Yang ketujuh tugas rasul sebagai cahaya yang menerangi tugas rasul datang sebagai cahaya yang akan menerangi dan menjadi saksi terhadap amalan umatnya kelak di akhirat oh mana rujukannya ustaz ah, ini dia ini yang ustaz katakan setiap poin tugas nabi itu ada dalilnya dari al-quran dengan adanya dalil membuat kita menjadi yakin dan mantap Begitu sebenarnya budaya orang-orang yang intelek, intelektual, orang yang berpendidikan. Bukankah budaya orang yang berpendidikan bila disampaikan sesuatu, dia selalu minta dalil. Show me the proof. Tunjukkan padaku hujah, argument, dalil. Kalau tak ada bukti, tidak ada dalil, tidak hujah, tidak ada argument, aku tak akan percaya. Oh, dalam hal-hal keduniaan awak tanya dalil. Dalam masalah agama, khasnya yang menyangkut masalah gaib, akhirat, oh pakai balon saja. Pakai terima saja. Paling-paling nah, nah. rujukannya nenek moyang, nenek moyang, nenek moyang. No. Agama bukan milik nenek moyang. Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah disampaikan kepada kita. Oleh sebab itu agama yang betul mestilah rujukannya apa kata Allah, apa kata Rasul. Ingat selalu firman Allah ayat 36. Yes, 36 dari surat Al-Ahzab. Apa kata Allah? Wa ma kana lil mu'min wa la mu'minatin jika kad Allah wa rasuluhu amra ay yakun lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'sil wa Rasulah, faqad dhalla dhalalan mubiina Tidak berhak orang beriman laki-laki Sebagaimana juga tidak berhak orang beriman wanita dalam hal apa mereka mukmin mukminat tidak berhak apabila Allah dan Rasulnya telah menetapkan satu-satu ketentuan hukum lalu mereka ingin cari hukum yang lain tak tak berhak tapi hanya mengaku saja mukmin mukminat muslim muslimat mengaku Dikatakan kafir marah. Disuruh salat tidak salat, disuruh puasa tak puasa. Dilarang berzina, minum arak, berjudi, rasuah, masih lagi buat. Kalau dikatakan kafir marah. Coba dengar apa kata Allah pada penghujung ayat. Wa may ya'silaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan Siapa yang tidak patuhi Allah dan tidak patuhi Rasul, maka terjerumuslah dia ke dalam kesesatan yang nyata, sesat yang nyata. Bukan Ustaz yang cakap. Rujuk Al-Ahzab ayat 36. Al-Ahzab 36. Itu sebabnya istilah Ustaz, ingin jadi orang yang sesat tak semestinya masuk ajaran sesat untuk menjadi atau dikategori diklasifikasi sebagai orang sesat tak perlu masuk ajaran sesat cukup mengaku saja Islam suruhan Allah, suruhan Rasul tak buat, larangan Allah, larangan Rasul dilanggar dah sesat dah tu. Nauzubillah min zalik. Sebabnya maklumat tentang ayat Quran dan hadis Nabi perlu ditambah senantiasa supaya akidah kita, ibadat kita, gerak-gerik harian kita senantiasa bersesuaian dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul sampai akhir hayat. Baik, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah dalam bab ini pula sebagai cahaya yang menerangi dan sebagai saksi terhadap amalan umatnya ayat apa yang menyebut perkara ini? Coba lihat Al Ahzab 45 hingga 46. Ya ayuhan Nabiyo inna arsalna kashidau wa mubashirau wa nazira wa da'iyan ila Allah bi idzni wa sirajan munira ay nabi sesungguhnya kami mengutusmu untuk menjadi saksi dan pembawa berita gembira dan pemberi peringatan dan untuk menjadi penyeru kepada agama Allah dengan izinnya dan untuk menjadi cahaya yang menerangi Nabi Muhammad taubatnya sebagai cahaya yang menerangi. Betul tak dengan cahaya? Besar kemungkinan kita tak akan tersesat jalan. Satu lagi ayat kita tambah untuk poin yang ketujuh ini. Sebagai cahaya. Iaitu surat An-Nahl ayat 89. Wa yauma nabasu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim wajina bika shahidan ala haula dan ingatlah akan hari ketika kami bangkitkan pada tiap-tiap umat seorang saksi atas mereka dari mereka sendiri dan kami datangkan kamu Muhammad menjadi saksi atas seluruh umat manusia sebabnya umat Nabi Muhammad dalam kehidupan sehari-hari hendaknya menjadi contoh teladan bagi umat-umat yang lain. Dari sudut amanahnya, dari sudut jujurnya, dari sudut segala-galanya. Segala-galanya. Umat teladan bagi umat yang lain. Walaupun dalam realiti kita lihat hari ini, Walaupun dalam realitinya pada hari ini kadang-kadang umat Islam gerak-geriknya tidak dapat dijadikan contoh. Kadang-kadang dalam sesetengah hal lebih teruk daripada sifat orang-orang kafir. Nauzubillah min zalik. Baik. Setelah kita sebut tiga pertama tugas rasul ditambah tujuh pula dalam Kesempatan pagi ini semuanya sepuluh. Nah, sekarang kita ingin pindah pula. Apa dia sifat-sifat wajib bagi rasul? Apa dia sifat-sifat wajib bagi rasul? Para rasul adalah manusia yang dipilih oleh Allah sebagai perantaraan antara dia dengan hamba-hambanya, yang ditugaskan untuk membimbing umat manusia. Sebagaimana yang telah dijelaskan di atas, tiga tambah dengan tujuh, semuanya sepuluh tugas para rasul. Ingat, selalu mereka menjadi ikutan dan teladan bagi umat manusia. Oleh sebab itu, para rasul mestilah memiliki sifat-sifat yang mulia, macam mana dan jadikan contoh. apabila orang tersebut tidak dapat dijadikan teladan. Tidak mempunyai akhlak yang mulia. Para ulama akidah sependapat bahawa pada Rasul, bahawa para Rasul wajib memiliki sifat-sifat berikut. Dari kecil lagi kita dah biasa sebut ni. Siddiq amanah tablil fatanah. Itu yang kita selalu ingat sejak kecil lagi. Pertama sekali adalah amanah. Kita nak bahas amanah dulu. Atau dengan istilah lain maksum. Nanti kita akan jelaskan makna maksum lebih lebih jauh. Amanah atau maksum. Maksudnya mereka senantiasa memelihara segala perintah Allah tanpa menyalahinya. Amanah. Jujur bahasa kita tanpa menyalahinya. Setiap yang datang daripada Allah, Rasul akan kata sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami patuhi. Dan memelihara segala larangan Allah tanpa melanggarnya. Apa saja yang Allah larang, mereka jauhi. Secara zahir dan batin. Mereka terpelihara bukan saja daripada terlibat dengan dosa besar, tetapi juga daripada dosa-dosa kecil. Ini yang kita maksudkan maksum. Sebagaimana juga mereka bukan saja tidak melakukan dosa yang zahir seperti berzina, minum arak, mencuri, berbohong dan sebagainya. Tapi juga terpelihara daripada dosa-dosa seperti hasad, ria, takabur dan sebagainya. Zahir dan batin. Bersih, sebersih-bersihnya. Itu para rasul. Ini sebagaimana firman Allah menyebut tentang amanahnya Rasul, maksumnya Rasul. Apa kata Allah? Qul in kuntum tuhibbun fattabi'uni wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim. Katakanlah. Jika kamu benar-benar mencintai Allah. Ikutilah aku. Nisaya Allah mengasihimu. Dan mengampuni dosa-dosamu. Dan Allah maha pengampun lagi maha penyayang. <tuh> Mungkin para jamaah dan para pemirsa yang saya hormati masih ingat lagi. Istilah yang digunakan oleh ulama tafsir terhadap ayat ini. Nah, Ustaz jelaskan sedikit asbabun nuzul, mengapa ayat ini turun? Ayat ini turun disebabkan sikap orang-orang Yahudi. Kamu kira kamu saja dan pengikut-pengikutmu saja ke yang kasihkan Allah? Kami juga kasih dan sayang pada Allah tapi pada masa yang sama mendakwa kasihkan Allah tapi Nabi Muhammad mereka tidak mau jadikan ikutan. Mereka tidak mau ikut ajaran Nabi Muhammad. Oleh sebab itu Allah Subhanahu taala sempena sikap demikian Yahudi itu Allah turunkan ayat ini. Apa kata Allah pada Nabi? Coba hai hey Muhammad orang Yahudi itu. Sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, kamu mesti ikut ajaranku. Jika kamu, hey Yahudi, ikut ajaranku, kamu akan dapat dua. Allah akan kasih padamu. Bukan hanya itu, Allah akan ampun dosa-dosamu. Itu sebabnya kata ulama tafsir ayat ini mereka gelar dengan panggilan ayat tahada. ayat mencabar. Sebab Allah suruh Nabi Muhammad mencabar orang-orang Yahudi. Kalau kamu benar-benar kasihkan Allah, kamu mesti ikut aku. Dan kata ulama tafsir, ayat itu tidak khas untuk Yahudi saja. Ayat tersebut bukan hanya menegur sikap Yahudi. Sesuai dengan kaedah ilmu tafsir, al-ibrah al bi umumil al-faz, la bi asbab segala pengajaran Al-Quran seumum lafaznya ia bukan khas untuk orang-orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Betul? Ayat ini diturunkan sempena sikap Yahudi, tapi ayat ini mengandung makna pengajaran untuk seluruh manusia termasuk umat Muhammad. Berapa banyak orang yang mendakwa kasihkan Allah, tapi sunnah Rasul dimusuhi. Penyebar-penyebaran ajaran Rasul yang original berdasarkan hadis Nabi, mereka musuhi berapa banyak padahal mereka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh sebab itu untuk mendapat kasih sayang Allah ampunan daripada Allah ajaran Nabi Muhammad sunnah Nabi sirah Nabi mesti kita jadikan ikutan dalam hidup sokong sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan dibenci Jangan dimusuhi. Oke, okay. itu baru amanah. Kalau Ustaz boleh tambah sedikit tentang amanah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan amanah dua yang tak boleh dipisahkan sama sekali. Coba dengar penjelasan ini. Sudahlah nama ayahnya Abdullah hamba Allah. Ibunya bernama Aminah. Apa makna Aminah? Wanita yang amanah hasil perkahwinan Abdullah dengan Aminah dapatlah Muhammad, manusia yang terpuji. Maknanya Muhammad manusia yang terpuji. Mereka dilahir, beliau dilahirkan di mana? Cuba lihat surat At-Tin. Wa tini wa zaitun wa tur sinin wa hadzal baladil amin. Wa tini wa zaitun demi buah tin dan buah zaitun. Dia memberi isyarat membawa makna demi tempat lahirnya Nabi Isa. Sebab Palestin tempat lahirnya Nabi Isa sangat subur buah tin dan buah zaitun. Itu makna panjangnya. Watu risinin bukit demi bukit tursina maknanya demi tempat Nabi Musa menerima Taurat. Bukit tursina. Nah yang terakhir wahal baladil amin demi negeri yang amin ini negeri yang amanah ini dia merujuk kepada kota Mekah al-Mukarramah tempat lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga dipanggil Baladil Amin sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sejak kecil lagi mendapat gelaran Muhammad al-Amin ini yang Ustaz maksudkan antara amanah dengan Nabi Muhammad dua yang tak boleh dipisahkan dilahirkan di negeri yang amanah dilahirkan oleh ibu yang bernama Aminah sejak kecil dipanggil Muhammad Al Amin Allahu akbar Allahu akbar mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, sifat wajib bagi rasul yang kedua. <tuh> Siddiq iaitu benar. Para rasul adalah orang perantara antara Allah dengan hamba-hambanya. Jika para rasul mempunyai sifat dusta lawan sindik adalah kizib yaitu dusta itu bermakna wahyu Allah yang mereka sampaikan pasti boleh dipertikaikan dan tentu saja ini mustahil berlaku oleh itu setiap mukmin dan mukminat mestilah yakin bahawa semua rasul adalah orang-orang yang benar-benar orang yang benar dan mereka sama sekali tidak pernah terlibat dengan jenis dusta. Malahan untuk memperkuat lagi kebenaran yang mereka bawa, maka Allah menganugerahkan kepada mereka mukjizat pula. Sudahlah so, mereka itu cakap benar, Allah beri pula kelebihan atau sifat luar biasa yang dipanggil dengan mukjizat. Ini sebagaimana firman Allah pada ayat 170 dari surat An-Nisa. Kita baca. Ya ayuhan nasu qad ja'akumur rasul bil haqqi mir rabbikum fa aminu khairan lakum wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ard wa kana allahu aliman hakima wahai manusia sesungguhnya telah datang rasul yakni Muhammad kepada kamu dengan membawa kebenaran dari Tuhanmu. Cuba lihat, Allah sendiri yang menyebut. Nabi Muhammad bawa itu adalah al-haq, kebenaran dari Tuhanmu. Iaitu daripada aku. Maka berimanlah kamu, itulah yang lebih baik bagimu. Dan jika kamu kafir, maka kekafiran itu tidak merugikan Allah sedikit pun. Karena sesungguhnya, apa yang di langit dan di bumi adalah kepunyaan Allah dan adalah Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Jadi Nabi Muhammad dan semua nabi-nabi atau rasul diberi oleh Allah perkara luar biasa sehingga tak dapat dikalahkan oleh kaumnya yang dipanggil dengan mukjizat. Nah, yang ketiga, sifat wajib bagi rasul yang ketiga iaitu tabligh. Tabligh maknanya menyampaikan di antara tugas utama para rasul adalah menyampaikan risalah Allah. Iaitu segala hukum, hakam dan syariat kepada umat manusia. Ini sesuai dengan firman Allah. Boleh kita lihat pada ayat berikutnya. Ini boleh kita lihat pada firman Allah Azza wa Jalla. Ustaz ulang. Ini kita boleh lihat pada firman Allah. Ya ayuhal rasulu balik ma'unzila ilaika min rabbik. Wa illam tafa'al fama ballau tarisalata. Artinya, Wahai Rasul, sampaikanlah apa yang diturunkan kepadamu dari Tuhanmu. Dan jika kamu kerjakan apa yang diperintahkan itu berarti, jika kamu tidak kerjakan apa yang diperintahkan itu, mana yang tidak mau menyampaikan, berarti kamu tidak menyampaikan amanatnya. Maha Suci Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam daripada menyembunyikan firman Allah kepada umat. Semuanya telah Nabi sampaikan. Semuanya telah Nabi sampaikan. Oleh sebab itu, kalau ada istilah dari kalangan kita mengatakan bahawa eh ini amalan ini ni khas untuk orang tertentu saja, tidak kepada orang lain. Nabi hanya ajar perkara itu kepada seseorang dari kalangan sahabatnya. Nabi tidak ajar pada yang lain. Nah, saya ini dapat wirid ini ni atau selawat ini daripada orang ini. Yang Nabi tidak sampaikan kepada sahabat yang lain kecuali hanya pada sahabatnya yang bernama itu sahaja. Nah, saya ini dapat dari sahabat itu tu. Statement atau keyakinan macam itu tak betul. Sebab itu secara tidak langsung berarti Nabi Muhammad menyembunyikan tidak semua yang disampaikan. Kecuali satu hal. Kecuali satu hal. Yang Nabi SAW tidak beritahu kepada orang lain. Sahabat yang Nabi percaya itu namanya Huzaifah bin Yaman. Itu sebabnya Huzaifah bin Yaman dipanggil dengan sahibus sir. Sahibus sir. Pemegang rahasia Rasul. Top secret. Hatta pada Abu Bakar Umar, Nabi tak beritahu. Tapi Nabi pilih Huzaifah bin Yaman. Tapi perlu tahu perkara apa yang Nabi tidak mau sampaikan pada orang lain. Nabi melihat pada Huzaifah bin Yaman ada kelebihan yang tak ada pada yang lain. Agaknya, agaknya. Yaitu, yaitu begitu turun ayat Al-Quran. Wahai Nabi, jangan kau salat jenazah orang-orang munafik. Sedangkan orang munafik pula, sedangkan orang munafik pula Sedangkan orang munafik pula. Orangnya orang Islam, mengaku Islam, mengucap doa kalimah syahadat, tapi di luar lain, di dalam lain. Itu orang munafik. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panggil Huzaifah. Wahai Huzaifah. Si Fulan, si Fulan, si Fulan itu dari kalangan sahabat-sahabatku. Dia sebenarnya munafik. Hadirin dan hadirat, kita tidak tahu apa yang ada di dalam hati seseorang. Sehingga kita tidak salatkan jenazahnya. Tak. Tetapi dalam hal ini, Rasulullah beritahu pada Uzaifah. Itu sebabnya Huzaifah apabila orang tersebut meninggal dunia, dia tidak ikut serta salatkan jenazahnya. Sebab orang itu kata Nabi munafik. Nabi SAW boleh diberitahu oleh Allah. Melalui wahyu bahawa orang itu munafik. Seperti umpamanya sebagaimana kita sama-sama maklum. Abdullah bin Ubay bin Salul. Beliau adalah ketua munafik orang Madinah. sebabnya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu walaupun beliau adalah orang kedua dalam senarai 10 sahabat Nabi yang garanti masuk syurga Umar bin Khattab tak tahu mungkin agaknya kerana Rasul sallallahu alaihi wasallam tak beritahu Umar sebab Umar pantang tahu ada orang munafik memusuhi Islam langsung dia bunuh Nabi tak mau itu berlaku tapi Umar tahu, Uzaifah bin Yaman itu tahu siapa munafik dari kalangan umat. Pada suatu hari Umar bin Khattab datang kepada Uzaifah bin Yaman. Apa kata dia? Ya Uzaifah, hal ana minal munafiqin? Apakah saya termasuk dalam senarai orang-orang munafik? Dia bimbang, dia bimbang. Padahal dia telah garanti masuk syurga. Dia bimbang dia termasuk senarai orang-orang munafik. Huzayfah bin Yaman hanya menjawab singkat. Lasta minhum. Tuhan tidak termasuk dalam senarai itu. Lalu Huzayfah minta sangat. Tolong, wahai Umar, lain kali jangan tanya lagi ya. Sebab ini rahsia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amanahkan padaku supaya jangan ceritakan pada orang lain. Itu sebabnya Umar bin Khattab apabila seorang sahabat meninggal dunia, kalau dia lihat Uzaifah itu menjauh saja, dia pun akan menjauh. Maknanya confirmlah jenazah itu orang munafik. Wallahu alam. Begitu. Apa yang Ustaz tahu berdasarkan pembacaan? <tuh> nah, kalau ada yang disembunyikan oleh Rasul hanya bab itu saja. Bukan dalam ajaran, ajaran Islam. Sehingga istilah. Oh. Ilmu tentang itu tu, wirid itu, salawat itu. Aku hanya dapat daripada si Fulan, sahabat Nabi. Sebab Nabi tidak sampaikan kepada yang lain. Itu tidak betul. Sebab itu bermakna secara tidak langsung kita mendakwa Rasulullah menyembunyikan sesuatu. Okey. Itu tabligh. Di antara bukti bahawa Rasulullah tidak menyembunyikan risalah Allah kepada umat manusia ialah sungguh banyak penyaksian Allah di dalam Al-Quran bahawa Rasulnya telah pun menyampaikan semua hukum hakam dan syariatnya kepada umat manusia. Sungguh banyak ayat-ayat Al-Quran -ayat yang menyebut bab itu. Yang kedua, di antara bukti bahawa Rasul memang telah menyampaikan Allah SWT mencelah sikap ahli kitab yang menyembunyikan sebahagian bahagian tertentu daripada kandungan kitab Taurat dan Injil. Dan Allah tidak reda dengan perbuatan tersebut. Oleh itu, bagaimana mungkin Allah reda jika ada dari kalangan Rasulnya yang menyembunyikan risalahnya? Sedikit penjelasan. Allah SWT tegur sikap ahli kitab karena mereka menyembunyikan kitab-kitab Taurat dan Injil yang original. Mereka robah-robah kalau Allah tak reda terhadap perbuatan ahli kitab Yahudi dan Nasrani, macam mana Allah reda dengan rasul-rasulnya yang menyembunyikan? Itu di antara bukti. Yang ketiga, malahan jika diperbolehkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyembunyikan sesuatu yang datangnya daripada Allah. Maka sudah tentu beliau akan menyembunyikan teguran Allah terhadap sikapnya ketika didatangi oleh sahabatnya yang buta Abdullah bin Umi Maktum. Lihat surat Abasa wa Tawalla ayat 1 dan 2 dan juga arahan agar mengawini Zainab binti Jahash janda anak angkat Zaid bin Harithah lihat surat Al-Ahzab ayat 33 hingga 37 nanti insya-Allah kita akan bahaslah tentang Rasulullah ditegur oleh Allah ketika didatangi beliau berhadapan dengan pembesar Quraisy Abu Jahal Abdullah tiba-tiba datang seorang sahabat yang beriman tapi buta kedua-dua matanya. Memberi salam. Lalu memohon pada Rasul, ada tak ayat-ayat yang baru diturunkan? Boleh tak tolong perdengarkan kepada aku? Padahal Rasulullah sedang berhadapan dengan pembesar-pembesar Quraisy. Harapan baginda agar mereka memeluk Islam. Tiba-tiba datang Abdullah bin Ubay bin Salul. Memanglah datang itu tidak pada tempatnya. Tidak pada tempatnya bertanya pula sedangkan nabi sedang fokus nabi melihat dalam keadaan mukanya masam lalu berpaling tak hiraukan lalu ditegur oleh Allah dalam surah abasa wa tawalla anjaahul a'ma engkau telah bermasam muka dan berpaling ketika kamu didatangi oleh orang yang buta itu kan teguran Allah sebab ayat itu membawa makna. Eh Muhammad, melayan orang-orang beriman walaupun dia tidak ada status, walaupun dia miskin, walaupun dia buta, itu adalah lebih utama untuk engkau layan daripada melayan orang-orang kafir walaupun mereka pemimpin kaum. Ini pengajaran bagi pendakwa. Jangan hanya layan orang-orang yang ada kedudukan saja. Kalau orang-orang miskin kita tidak layan, itu salah. Maksudnya, mengapa ada teguran ini? Teguran Allah terhadap baginda pun baginda beritahu. Itu menunjukkan baginda. Kalau tidak sembunyikan, boleh sembunyikan. Itu maksudnya. Tapi baginda tetap tidak akan menyembunyikannya. Begitu juga perkawinan. Arahan Allah supaya mengawini Zainab binti Jahash. Zainab binti Jahash itu janda daripada anak angkat Rasulullah. Yang di zaman itu, anak janda menantu yang dikawini oleh anak angkat sama dengan menantu anak kandung. Tak boleh kawin. Tiba-tiba Allah suruh kawin Zainab. Rasulullah beritahu semuanya itu. Baik. Yang keempat, fatana. Yang keempat adalah fatana. Iaitu ketajaman akal atau kefahaman yang mendalam. Para Rasul diutus oleh Allah untuk menjelaskan kepada Umat manusia, syariat Allah, syariat Allah, hukum hakamnya menghilangkan syubhat, menghilangkan syubhat atau keraguan, memberi dalil-dalil atau hujah yang kokoh dan memuaskan hati umat. Tugas tersebut tidak akan mungkin dapat dilakukan oleh orang yang memiliki yang tidak memiliki ketajaman akal dan kefahaman yang mendalam atau fatana. Oleh itu, adalah sangat mustahil kalau para rasul itu mempunyai sifat bodoh atau bebal. sebabnya Allah berfirman, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati ahsan." Serulah manusia pada jalan Allah dengan hikmah dan pelajaran yang baik dan bantahlah mereka dengan cara yang baik. Ustaz ingin jelaskan sedikit. Fatanah selalu diartikan dengan bijaksana. Fatanah sebenarnya bijaksana itu hikmah. Fatanah bukan bijaksana. Makna yang lebih tepat fatanah ini. Fatanah maknanya yang lebih tepat ketajaman akal. Atau kemampuan mematahkan argumen lawan. Kemampuan mematahkan argumen lawan. Start buat contoh. Kata Namrud kepada Nabi Ibrahim. Kalau engkau mendakwa Tuhanmu mampu menghidupkan dan mematikan, aku juga mampu. Lalu disuruhnya Al-Gojonya bawa dua orang banduan di depan Ibrahim. Dia suruh tukang bunuh ni Al-Gojonya bunuh A. Eh, bunuh. Lalu mati. Coba tengok. Aku mampu mematikan seseorang kau kata Tuhanmu saja mampu mematikan. Kemudian B disuruh lagi supaya dibunuh. Begitu diangkat parangnya untuk dipancung. Lalu Namrud kata, jangan bunuh. Biarkan dia hidup. Kan aku juga mampu menghidupkan. Kata Namrud. Tapi Ibrahim pandai. Ini namanya Fatanah. Okey, kalau Tuhan ku mampu menerbitkan matahari dari timur dan membenamkannya ke sebelah barat, tolong kau buat terbalik. Akhirnya Namrud tergamam. Tak dapat jawab. Itu di antara contoh fatana. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya sifat fatana. yaitu ketajaman akal, dapat menjawab argumen lawan sehingga tak dapat dibantah, itu makna fatana. Cuma sebelum mengakhiri, bagus juga kalau Ustaz sebut sebagai tambahan. Di dalam kitab An-Nubu'ah wal-Anbiya, Muhammad Ali As-Sabuni, dikarang oleh Muhammad Ali As-Sabuni. Kata beliau, ada dua lagi sifat wajib bagi Rasul. Selain yang empat tadi. Semuanya jadi enam. Siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Beliau buat secara berasingan maksum. Maksum itu beza dengan amanah kata beliau. Amanah ini jujur. Maksum ini terpelihara daripada dosa besar dan kecil. Nah yang ketujuh. Maaf yang keenam. Lima itu maksum dan yang keenam sifat yang keenam bagi setiap rasul mereka terpelihara dari segala penyakit-penyakit yang menjijikkan penyakit-penyakit yang menjijikkan terpelihara rasul boleh sakit tapi diserang oleh penyakit yang menjijikkan sehingga umat tidak boleh dekat itu tidak akan menimpa para rasul Tersebabnya apa yang kita dengar tentang Nabi Shu'aib. Maaf, Nabi Ayub. Kononnya, badannya penuh dengan kudis-kudis dan berbau. Baunya itu bernanah sehingga manusia tak boleh dekat. Baunya macam bangkai. Cerita itu tidak betul. Itu semua Israeliat. sangat bercanggah dengan agama. Cerita macam ini kita selalu dengar dulu dari nenek moyang kita dulu-dulu. Selalu cerita tentang Nabi Ayub. Memang Nabi Ayub pernah ditimpa penyakit dan beliau sabar tapi bukan penyakit seperti itu. Sebab bila diberi penyakit seperti itu Sedangkan rasul pula berkewajiban mendekati umat. Menyampaikan risalah umat dan ternyata diberi penyakit yang umat tak boleh dekat, betul tak? Ini bermakna bercanggah. Oleh sebab itu, tolong ibu-ibu, bapa-bapa, nenek-nenek, opah atau jangan diperturunkan lagi kisah-kisah seperti itu. Itu tidak betul. Jadi semuanya ada enam. Selain sindik, amanah, tabligh, fatana, maksum dan setiap rasul terhindar dari penyakit-penyakit yang menjijikkan. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada juga manfaatnya. Adapun, iman kepada Nabi Muhammad ini adalah bahagian terakhir. Dia ada bahagian ketiga. Minggu depan insyaAllah kita akan bahas tentang dari muka surat 142 sampai berikutnya 8 muka surat lagi yaitu bahagian yang terakhir sebelum kita nanti masuk kepada iman pada kitab-kitab Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berikut ini ustaz akan cuba menjawab beberapa pertanyaan Uh, yang dari Zoom dapat tahu. Nanti ya. Okey, okey. Baik, Ustaz akan jawab dulu. Jawaban atau soalan yang tertangguh belum Ustaz jawabkan minggu lalu. Pertama sekali. Dari Umu Atifah. Salam Ustaz. Saya ingin minta pencerahan tentang perkataan Zitaul yang terdapat pada ayat 3 dari surat ayat 3 daripada surat uh, Ghafir atau surat Al-Mu'min. Okey. Ustaz bacakan ayatnya dulu yaitu A'udzu minasyaitonir rajim. Ghafiriz dzambi wa qabilit tawbi wasyadidil iqabi zitaul La ilaha illahu ilaihil masir. Yang jadi pertanyaan. Apakah Zid Taul itu termasuk ke dalam Asma'ul Husna, Ustaz? Hadirin dan hadirat. Buku Ustaz Al-Asma'ul Husna itu. Tidak ada nama Allah Zid Taul. Sebab menurut kajian Ustaz. Zid Taul itu bukan termasuk Al-Asma'ul Husna. Zid Taul. Ustaz ulang sekali lagi. Di antara sifat-sifat Allah itu, Ghafiruz mengampuni dosa, Qabilut Taub iaitu menerima taubat, Lagi Syadidil Iqab iaitu keras hukumannya dan Dzatul maknanya mempunyai kurnia. Jadi ringkasnya ulama walaupun berbeza ada juga yang mengatakan dia adalah al-Asmaul Husna. Di antara nama-nama Allah Zitaul, tapi pendapat itu tidak kuat. Pendapatnya tidak kuat, sebab tidak ada di dalam hadis Nabi menyebut Zitaul itu adalah nama Allah. Hanya ada di dalam Al-Quran. Namun demikian, namun demikian, semuanya sependapat mengatakan Zitaul itu adalah sifat bagi Allah, bukan nama Allah. Kita kena ingat nama Allah lain sifat Allah lain. Ustaz buat contoh al-Hayyu itu adalah nama Allah. Dan nama Allah kita boleh panggil Ya Hayyu. Ya Basir yang Maha melihat, Ya Sami yang Maha mendengar. Ya Alim yang Maha mengetahui. Itu semua nama-nama. Tapi setiap nama ada sifat. Setiap nama ada sifat. Al Hayyu nama sifatnya hayat. Kita tak boleh panggil dia hayat. Kita boleh panggil dia alim, tak boleh panggil dia ilmu. Sebab ilmu itu sifat. Kita boleh panggil dia basir walaupun maha melihat tidak boleh ya basar. Sebab asar itu sifat. Ya sami, boleh panggil sebab sami itu nama, tak boleh panggil ya sama. Jadi dalam hal ini Zat Taul yang mempunyai kurnia atau nikmat yang banyak itu sifat bagi Allah. Kita tak boleh panggil Ya Zat Taul. Ya Zat Taul tak boleh. Sebab Zat Taul itu adalah sifat bukan nama Allah. Wallahu aalam. Ustaz, adakah amalan ini boleh diamalkan? Banyak saya dapati dari grup Facebook Hadirin dan hadirat. Pertanyaan ini ada kaitannya dengan selawat yang diajar oleh seseorang Habib yang mengatakan siapa yang baca selawat ini, selawat ini sangat power. Siapa yang membacanya, wajib dia mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajib mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bunyi selawatnya Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al maq'ad al muqarrab indak yaum al qiyamah wajabat lahu syafaati. Siapa yang membaca selawat ini, ya Allah berilah selawat ke atas Nabi Muhammad dan turunkanlah untuknya kedudukan yang dekat di sisimu kalau itu diulang, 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 wajib orang tersebut mendapat pertolongan Nabi Muhammad di akhirat nanti. Setelah Ustaz periksa dan tanya kepada pakar hadis, hadis ini maudhu palsu. Ada pula yang mengatakan hadis ini dhaifun jiddan, terlalu lemah. Oleh sebab itu, antara lain yang berpendapat begitu adalah Imam Ibn Qasir, Al-Munzir, juga termasuk Syekh Nasaruddin Al-Albani. Ustaz ulang sekali lagi, kalau ada yang menyebarkan pada kita, jangan di-forwardkan. So hadis ini adalah hadis yang terlalu lemah. Ada pula yang mengatakan maudhu. Yaitu yang berbunyi Allah salli ala Muhammad wa anzilhul maq'ad al-muqarrab indak yaumal qiyamah. Wajib bagi orang itu mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Ustaz, boleh tak beri panduan sedikit untuk mendapat syafaat Nabi Muhammad di akhirat nanti? Antara lain melalui jalan yang sahih. Bila kedengaran azan, jawab satu demi satu suara muazzin. Serupa sebagaimana yang dia sebut kecuali hayya 'alas salah dan hayya 'alal falah. Jawabnya la haula wala quwwata illa billah. Kemudian akhiri azan itu bila berakhir la ilaha illallah kita juga jawab la ilaha illallah sambung dengan salawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling kurang Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad dan salawat yang paling baik yang paling baik salawat Ibrahimiyah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sampai hamidum majid baru doa Allahumma rabbahazihi hadhihi dawati tamma kata Nabi wajabat lahu syafa'ati wajib baginya mendapat syafaatku. Itu hadisnya sahih, bukan hadis ini. Wallahu a'lam. Ustaz, kawan saya mengikuti kelas ustaz dan lain-lain kelas agama. Semakin banyak dia ikut, dia jadi stres sebab mengingat dosa-dosanya masa mudanya. Macam mana ustaz saya nak nasihatkan dia dia dah salat, dia dah taubat, dia banyak zikir, banyak baca Quran namun stresnya makin lagi mengganggu fikirannya. Harap dapat pandangan ustaz. Allahu akbar. Hadirin dan hadirat, khasnya kepada penanya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih, kullu bani Adam khata Wa khairul khata'in at-tawwabun. Setiap anak cucu Adam adalah pernah berdosa. Dan sebaik-baik orang berdosa adalah orang yang tobat. Setiap anak cucu Adam adalah pernah buat dosa. Sebaik-baik orang yang berdosa adalah orang yang bertobat. Kecuali para nabi dan para rasul yang kita sebutkan tadi maksum. Kita tak ada yang maksum. Oleh sebab itu, taubat saja. Dan kita kena faham makna taubat. Taubat sama dengan rujuk. Ta bayatubu taubatan sama dengan raja'an yarji'u rujuan. Kalau rujuk itu, suami kembali ke pangkuan istrinya dalam iddah raja'i yang belum habis lagi iddahnya yang dia boleh rujuk talak satu ke talak dua. Itu namanya rujuk. Tapi tobat kembali ke pangkuan Allah. Kalau selama ini tidak salat, mula salat. Kalau selama ini suka meninggi suara pada mak bapak, sekarang ihsan pada mak bapak. Kalau selama ini suka minum arak, berjudi, berzina, tinggalkan amal itu. Itu namanya tobat. Dan syarat tobat ada tiga. Tinggalkan dosa. Yang kedua menyesal. Dan yang ketiga azam. Untuk tidak ulang lagi pada masa hadapan dan tobat dalam Islam. Tobat dalam Islam bukan sekedar menghapuskan dosa, bukan. Sehingga Nabi pernah sebut orang yang tobat dengan tobat nasuha macam orang yang tidak ada dosa lagi. Allahu akbar. Oleh sebab itu mengapa mesti perlu mesti stres. Oleh sebab itu mengapa mesti rongsing, bimbang Malah kata Nabi dalam satu hadis, sebanyak mana dosa yang awak dulu pernah lakukan, bila awak tobat, dosa yang sekian banyak itu, Allah ganti dengan kebaikan untuk awak. Itu maksudnya. Tobat bukan sekedar melupuskan dosa, kalau ada 10,000 dosa dulunya. Dengan tobat yang diterima oleh Allah, 10,000 dosa itu menjadi 10,000 kebaikan untuk kita. Sebabnya tobat ini, termasuk nikmat yang sangat tinggi. Coba dengar kata-kata Sofian bin Uyainah. Apa kata Sofian bin Uyainah sahabat Nabi? Tidak ada nikmat yang paling besar setelah saya memeluk Islam kecuali adanya nikmat tobat. Tobat sebenarnya nikmat. Kalau kita banyak buat dosa dulunya, dengan adanya dengan adanya tobat Allah rubah dosa yang sekian banyak menjadi kebaikan untuk kita. Ini apalagi kepada penanya khasnya dan kawannya perlu ingat kaedah dalam agama. Apa dia kaedah dalam agama? Al-Imbah bika malin nihaya la binaksil bidaya. Sesungguhnya Nasib seseorang di akhirat nanti setelah dia mati sangat ditentukan kebaikan pada pengunjung hayatnya alam imrah bikamalin nihaya la binaksil bidaya Ustaz terjemahkan dulu secara literal yang menjadi ukuran di sisi Allah kesempurnaan pada akhir hayatmu bukan yang jadi ukuran di sisi Allah serba kekurangan di masa muda. Betul tak? Kita yang sekarang ini umur 50, 60 menutup aurat. Dulunya ketika sweet 17, umur 40, maaf, tahun 60-an, tahun 70-an, pada umumnya orang tidak tutup aurat. Tak jadi masalah. Asalkan kita dah tobat daripada mendedahkan aurat. Dulu minum arak, berbohong, meninggi suara pada mak bapak. Minta ampun, minta maaf. Sekarang jadi orang baik. Yang jadi ukuran di sisi Allah, nasib seseorang bila dia dah mati, adalah kesempurnaan pada akhir hayatnya. Bukan yang jadi ukuran itu serba kekurangan di masa mudanya. Itu sebabnya untuk mendapat kesempurnaan pada akhir hayat, ilmu agama perlu ditambah dari masa ke semasa. Terutama akidah. Terutama al-asma'ul husna terutama tafsir juz amma kalau tak dapat pun juz-juz yang lain sangat dia pengetahuan tentang itu sangat mustahak untuk memantapkan iman dan ibadat kita kepada Allah azza wajalla. Okey, itu nasihat ustaz. Yang kelima, Ustaz Assalam, mohon nasihat ustaz tentang video ini dan kesahihan dan kesahihannya Pertanyaan orang ini, Ustaz masih ingat, ada satu astronot, China, yang begitu turun daripada angkasa, dia buat statement, akulah orang pertama barangkali yang menyampaikan kepada penduduk bumi bahwa di luar angkasa sana ada bintang yang dapat atau yang mengeluarkan bunyi seperti ketukan. Tok, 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 tok. Lalu astronot tersebut, Ustaz lupa namanya. Dia mengakui bahawa ilmu tentang itu yang dia dapati ketika itu sudah disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 14 abad yang lalu yaitu merujuk kepada surat at-tariq At-tarik maknanya bintang yang mengetuk. Nanti kita akan sampai. Kalau tadi Abasa, ini ada lagi surat At-tarik. Wa ma'adraka ma'at-tarik. At-tarik maknanya bintang yang mengetuk. Lihat tu, satu demi satu. Apa yang Allah sebutkan dalam Al-Quran sudah terbukti dan menjadi kenyataan. Ustaz tidak pasti apakah astronot tersebut mengeluh Islam atau tidak. Tapi begitu pengakuannya. Memperkuat apa yang ada di dalam Al-Quranul Karim. Allahu Akbar. Quran adalah satu kitab yang bukan saja menyangkut masalah-masalah agama, tapi juga banyak menyangkut perkara sains dan teknologi. Baik, Ustaz hanya sebut perkara itu supaya yang bertanya faham bahawa memang ada dalam Al-Quran. Kalau tak usah bimbang, tak usah bimbang tentang video pengakuan tersebut bagus, bagus diviralkan supaya semakin banyak orang-orang kafir tahu Islam itu adalah agama ilmu. Ustaz, adakah salat isyarat dalam Islam atau sunnah? Apakah perbezaan antara salat sunan isyarat dengan duha? Yang ketiga, di mana pula terletaknya status salat sunat awabin. Syukran Ustaz. Ini penanya ini dari Singapura. Hadirin dan hadirat. Isyrak ada kaitannya dengan syuruk. Syuruk ini terbit matahari. Jadi begitu terbit matahari, kita buat salat, itu namanya salat isyrak. isyraq lain dengan duha. Duha bermula apabila matahari itu naik sepenggalahan. Lebih kurang setengah jam setelah syuruk itu bermulanya duha. Sebelum itu namanya isyraq. Itu sebabnya seorang ulama hadis dari India pernah menyebut isyraq itu adalah salat duha yang dilakukan pada awal waktunya. Bermula dari sepenggalahan sampai sebelum tergelincir matahari. Itu waktu duha. Tapi isyrak itu tidak boleh melebihi ini. Ketika syuruk berakhir, dia buat salat dua rakaat. <tuh> itu namanya isyrak. Itu sebabnya ada hadis sahih menyebut siapa yang salat subuh berjamaah. Lalu dia pun berzikir kepada Allah, berzikir, berzikir, berzikir. Waktu syuruk, dia salat dua rakaat isyrak. Atau salat duha pada awal waktu. Dia dapat ganjaran dari sisi Allah. Sama dengan pahala orang yang haji dan umrah secara sempurna. Haji dan umrah secara sempurna. Diulang sampai tiga kali oleh Nabi. Itu kelebihan syarat atau salat isyrak. Jadi dari satu sisi, isyarak ini ada kelebihan tersendiri. Duha pula, iaitu salat yang apabila semakin tinggi matahari, semakin afdal. Nah, bila kita hubung kaitkan dengan awabin, dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, salat duha yang dilakukan ketika matahari tinggi, sehingga ketika itu Anak onta yang baru lahir menggelitik kakinya karena panas padang pasir. Menunjukkan bukan waktu pagi sangat. Mungkin untuk waktu kita di sini, di Malaysia, Indonesia, sekitar jam 10, jam 11, itu namanya Salat Sunat Awabin. Salat Sunat Awabin ini maknanya Salat Doha yang dilakukan ketika matahari sedang tinggi. Oleh sebab itu, apa yang kita baca di dalam buku-buku himpunan salat sunat yang tipis. Selalu kita sebut salat sunat awabin itu adalah salat sunat di antara maghrib dengan isya. Ternyata tidak ada dalilnya. Yang ada dalilnya dan sahih riwayat Imam Muslim salat sunat awabin itu adalah salat sunat duha yang dilakukan ketika matahari agak tinggi. Ini tidak bermakna antara maghrib isya tidak ada salat sunat. Ada itu dinamakan salat sunat mutlak. Nabi Muhammad sangat banyak melakukan salat sunat di antara maghrib dengan isyak. Wallahu a'lam. Jadi isyrak salat duha yang dilakukan pada awal waktu. Awabin pula lawannya yaitu salat duha yang dilakukan ketika matahari tinggi. Keseluruhannya itu boleh dikatakan salat duha. Wallahu a'lam. Ustaz, saya ingin bertanya Bolehkah kita melaksanakan korban untuk orang lain yang masih hidup dan bukan ahli keluarga? Jika boleh, jika boleh, adakah kita wajib memaklumkan kepada orang tersebut supaya dia dapat berniat atau adakah lebih baik jika kita melakukan korban dan berniat untuk menghadiahkan pahala korban tersebut kepada orang lain? Para ulama berbeza pendapat dalam hal ini. sama ada korban itu tidak boleh dilakukan untuk orang lain atau boleh Ustaz cenderung kepada pendapat mengatakan boleh di antara dalilnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyembelih dua ekor dua ekor kibas Kibas pertama, kata Nabi, ini adalah korban untukku dan ahli keluarga aku. Ada riwayat lain mengatakan ini adalah korban untuk Khadijah. Ada pula riwayat yang lain mengatakan ini adalah korban untuk umatku. Nah, Khadijah ketika itu telah wafat. dan ini adalah korban untuk umatku. Kata ulama PK, umat Nabi Muhammad ketika itu ada yang masih hidup dan ada yang sudah meninggal dunia. Ini di antara dalil yang mengatakan bahwa korban boleh untuk orang lain. Sama ada dia masih hidup atau dia sudah meninggal dunia. InsyaAllah pahala dia akan dapat. InsyaAllah. Jadi ya, dalam hal seperti ini, ada yang mengatakan boleh ada yang mengatakan tak boleh ustaz cenderung kepada mengatakan boleh tentang sampai kita serahkan kepada Allah azza wajalla wallahu a'lam cuma apakah kita perlu beritahu kepada orang tersebut sebaiknya jangan beritahu ini berbeza dengan bila kita bayar zakat fitrah untuk orang lain dia masih hidup yang itu perlu beritahu supaya dia jangan dengan sengaja untuk tidak memberi atau mengeluarkan zakat. Itu perlu beritahu, malah perlu minta izin. Sebab kewajiban itu ke atas dia memberi zakat fitrah. Tapi dalam bab korban ini amalan. Wallahu a'lam. hukum salat fardu dalam suasana gelap dan dalilnya. Hadirin dan hadirat. Salat tidak digalakkan kita melakukannya dalam keadaan gelap. Oleh sebab itu, ada setengah-setengah orang untuk khusyuk kononnya, salat, tahajud, witir, digelapkannya. Oh, itu paling kurang kata para ulama fiqah makruh hukumnya. Biar terang macam biasa, apatah lagi kalau kita tidak sujud pula, ada kemungkinan barangkali ada lipan ke kala jengking ke ada ular ke yang lalu ada tikus ke kita tak nampak tempat kita akan sujud jadi ringkasnya salatlah dalam keadaan atau suasana yang terang wallahu alam adapun pendapat yang mengatakan kalau digelapkan itu lebih afdal itu tidak ada dalilnya Amirah Rashid salam ustaz Nah ini ustaz mula menjawab mungkin soalan-soalan daripada uh, Facebook maaf daripada Zoom Amirah Rashid. Salam ustaz. Maksud tahiyat akhir betul ke ia ya, dialog antara Allah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? At-tahiyatul mubarokatu salawatul thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiy. Ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala salihin. Memang ada riwayat yang mengatakan. Tapi riwayat ini dipertikaikan oleh para ulama. Ceritanya macam ini. Ketika Nabi Mi'raj. Sesampainya di Sidratul Muntaha. Kemudian dijemput lagi oleh awan putih. Menghadap Allah Azza wa Jalla. Di atas sana Nabi Muhammad dikatakan sedang sujud. Sujud. Nabi Muhammad sebagai tanda tawaduknya, khusyuknya sujud. Lalu Allah Subhanahu wa taala dikatakan dalam riwayat itu berfirman, "Irfa' ra'saka was'al uti." Angkat kepalamu wahai Muhammad, aku akan beri apa yang saya yang kamu minta. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun mengangkatkan kepalanya lalu meminta aku mohon ya Allah engkau jadikan aku sebagai hamba-Mu, abduk, hamba-Mu. Kononnya atas dasar itulah maka turun ayat Al-Isra ayat 1, subhanallazi asra bi abdihi bi abdihi. Allah sebut, Maha suci Allah yang telah memperjalankan atau mengisrakan hamba-Nya. Karena Nabi minta dia dipanggil sebagai hamba-Nya. Lalu terjadilah dialog ketika itu. Adalah dialog di antara Allah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Ustaz ulang sekali lagi para ulama mempertikaikan riwayat itu. Ada yang mengatakan riwayat itu tidak sahih. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Bagi kita amalkan sajalah tahiyat akhir itu tanpa menghubungkaitkan itu adalah dialog antara Allah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahu alam ummu atiyah assalamu apakah yang patut kita lakukan jika mendengar orang mencaci hina nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai orang beriman apakah boleh kita membalas penghinaan mereka terhadap nabi dengan kata-kata kesat terima kasih jangan Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala menyebut, apabila kamu menemui satu kelompok yang sedang mengumpat, yang sedang menggunjing, yang sekarang memfitnah orang lain, jangan kamu masuki kelompok itu. Kecuali jika kamu masuk untuk menghalang dia, jangan terus mengumpat, mencaci, menggunjing. padahal yang dicaci itu manusia sesama manusia. Ini apabila ada orang yang mencaci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia yang paling mulia dari semua manusia. Kita tak boleh diam. Tetapi jangan gunakan istilah dengan kata-kata kasar. Jangan kita gunakan kata-kata kasar. Macam yang Ustaz sebutkan tadi ayat. Ud'u ila sabili rabbik bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Dalam berdakwah ini, dalam membentulkan kemungkaran, dalam membentulkan kemungkaran Nabi ada sebut, kalau orang mencaci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, betul tak itu satu kemungkaran? Kemungkaran perlu tak dirubah? Perlu. Dihentikan? Perlu. <tuh> Nabi SAW pernah bersabda, Man ra'a minkum mungkaran fal yugayir biyadi. Wa ma'la min sati' fa bilisani. Wa ma'la min satiq fa bi kalbi. Wa dhalika iman Bila kamu lihat satu kemungkaran, hendaklah kamu robah dengan tangan. Tangan bukan maknanya pukul, bukan. Tangan di sini dengan power, dengan authority, dengan kuasa yang ada padamu. Kita sebagai bos. Salah seorang daripada buruh-buruh kita pekerja, kita suka menghina Rasulullah. Gunakan kuasa, buang kerja orang tersebut. Itu kuasa. Atau tahan gajinya 2-3 bulan. Itu kuasa. Kalau tak mau ambil jalan itu, hendaklah kamu nasihati panggil dia nasihat baik-baik. Itu bagi orang yang mampu bercakap. Tapi tidak cakap pun tak mampu, menegur tak mampu, adalah tegur dengan hati. Tapi cara yang ketiga ini, selemah-lemah iman. Cuma nasihat Ustaz, jangan gunakan kata-kata kasar. Paling kurang doa dia. Mudah-mudahan Allah beri dia hidayah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah dapat tawaran untuk membinasakan penduduk Taif yang melempar batu sehingga berdarah tumit dan betis beliau. Ketika malaikat, ma maaf, ketika penjaga gunung tersebut yang Nabi baring keletihan menawarkan Mau tak kami binasakan penduduk Taif yang telah berbuat begitu terhadapmu, wahai Muhammad? Nabi tetap kata, tidak. Apa kata Nabi? Doa. Allahumma hdihim li'annahum qawmul la'i Ya Allah, berilah mereka hidayah sebab mereka berbuat begitu terhadap aku karena mereka tidak tahu lagi. Sangat bagus kalau kita approach dengan lemah lembut. Wallahu a'lam. Tapi hati tetap tidak setuju dengan apa yang dia katakan. Jamaliah Ya'akob. Salam Ustaz. Sekiranya seorang lelaki menyatakan pada istrinya, kita berpisah dan tidak ada lagi hubungan antara kita. Adakah gugur talak dan selepas selesai tiga bulan sepuluh hari tidak bertemu antara mereka. Bagaimana kedudukan hubungan mereka sebagai suami isteri. Maaf kalau soalan ini jauh dari tajuk. <tuh> tak mengapa. Talak dalam Islam ada dua. Ada talak namanya sarih jelas nyata clear ada pula namanya kinayah talak kinayah yaitu sindiran baliklah kamu ke rumah ibu bapakmu dalam keadaan marah itu namanya kinayah hidup kita ni sudah tak sesuai lagi kinayah Sareh ini clear nyata bila menggunakan istilah talak. Bahasa kita pula cerai atau pisah. Pisah. Itu makna talak. Divorce kalau English barangkali. Bila kata-kata itu keluar jatuh talaknya walaupun dia tidak niat Walaupun dia tidak niat. Itu namanya talak sarih. Tetapi baliklah kamu ke rumah ibu bapakmu. Yang ini namanya kinayah. Talak jatuh juga bila dia ikuti dengan niat. Niat untuk cerai. Kalau dia tidak niat cerai, hanya kerana marah saja, diusirnya, dihambusnya istrinya dari rumah, tidak jatuh talak. Sebab bila ditanya, abang cakap macam itu, niat talak ke? Tak, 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 tak. Hanya kerana marah saja. Maknanya cakap suami tadi perlu diambil kira, maknanya talak tidak jatuh. Jadi berbalik kepada, kita pisah dan tidak ada lagi hubungan antara kita. Kata-kata pisah itu membawa makna talak. Namun demikian, dalam hal-hal seperti ini, Ustaz, lebih cenderung untuk yang berkenaan tanya kepada mufti atau jabatan agama tempat dia berada. Kalau di Selangor, pergi ke Jais. Sebab itu lebih pasti. Ustaz, hanya berdasarkan umum saja. Talak ada berapa jenis tadi? Dua. Ada talak sareh. Sareh maknanya nyata bila gunakan divorce, cerai, pisah, talak, itu tak perlu pada niat. Dia jatuh. Dan satu lagi kinayah, dia perlu kepada niat. Ummu Marsha. Assalamualaikum Ustaz. Ustaz ada beritahu mengenai zikir selepas salat. Iaitu 25 Subhanallah, 25 Alhamdulillah, 25 Allahu Akbar dan 25 La Ilaha Illallah. Hadis Hasan Riwayat Termizi. Soalan saya ialah, selain daripada pahala sunnah, adakah lagi fadilat lain untuk zikir ini. Macam fadilat membaca zikir subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar 33. Ia menghapus dosa walaupun sebanyak buih di lautan. Bagus. Umum Marsha. <tuh> Majini. Ustaz telah tulis satu buku, dah siap dah. Sekarang sedang dicetak. zikir selepas salat fardu menurut sunnah rasul setelah istighfar kemudian la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa 'ala kulli syai'in qadir 10 kali habis subuh dan habis maghrib kemudian allahumma antas salam kemudian ayatul kursi ustaz ada sebut tentang zikir ini wirid subhanallah alhamdulillah allahu akbar ini ada enam macam. Yang paling popular, yang paling popular 33, 33, 33. Diakhiri dengan yang ke-100. La ilaha illallah wa la syarika la l -l mulku wa lahul hamdu wa Ini disebut oleh Nabi. Ini disebut oleh Nabi. Yang fadilatnya terhapus segala dosa-dosa kecil walaupun sebanyak buih di atas lautan. Ada pula hadis yang mengatakan Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Jadi bukan 33, yang pertama tadi la ilaha illallah wa la syarikalah 34, jadi 100 juga. Ada pula yang berpendapat Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar dibaca 10 kali 10 kali. Sepuluh kali, sepuluh kali. Ada pula riwayat mengatakan sebelas kali, sebelas kali. Ada pula riwayat, mungkin riwayat ini kurang popular. Derjatnya hasan, maknanya baik. Bukan daif. Subhanallah. Dua puluh lima. Alhamdulillah, dua puluh lima. Allahu Akbar, dua puluh lima. La ilaha illallah, dua puluh lima. Jadi sebenarnya wirid Rasulullah ini ini yang dipanggil dengan ta'addudus sunan. Ta'addudus sunan, ta'addud ta berbilang-bilang, sunan itu sunnah Nabi. Jadi sunnah Nabi itu berbilang-bilang. Seperti umpamanya selawat ke atas Nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala, ala Muhammad ada lagi jenis lain, ada lagi jenis lain, tak kurang tujuh macam yang datang dari Nabi selawat. Doa iftitah ada Allahumma ba'id baini wa baini khataya ya kama ba'atta bainal masyriq wal maghrib ada wajjatu wajhiya lillazi fatara samawati wal ard ada Allahu akbar kabira walhamdulillah katsira nak baca yang mana satu boleh ini namanya berbilang-bilang sunnah jadi dalam wirid setelah salat tadi juga berbilang-bilang ustaz boleh diikuti boleh juga tidak diikuti Ustaz selalu baca untuk salat zuhur asar 33 33 tadi tapi untuk salat isya kadang-kadang ustaz baca 10 kali 10 kali atau siangnya juga 10 kali 10 kali karena ada beberapa pekerjaan yang perlu dibuat tapi khas yang ustaz amalkan untuk subuh awal siang dan maghrib awal malam Ustaz akan amalkan yang 25 25 tadi. Kalau ditanya, kalau ditanya walaupun Nabi tidak sebut secara khusus fadilat 25 25 ini. Sebagaimana yang Nabi sebut tentang 33 33 tadi. Walaupun Nabi tidak sebut. Tapi Ustaz amalkan dari malam menjelang siang yaitu subuh ustaz amalkan 25 25 25 tadi begitu juga maghrib menghadapi malam 25 25 25 tadi dalam pikiran ustaz sebab ustaz pernah jumpa satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al jannah Siapa yang terakhir sekali ucapannya la ilaha illallah, dia layak masuk syurga. Lalu sahabat bertanya, "Kaifa ra'yuka ya Rasulullah? Bagaimana pendapat tuan?" Kalaulah dia baca la ilaha illallah ketika dia nazak, ketika dia sakit, ketika dia sedang sakaratul maut, dia ucap la ilaha illallah wajib bagi masuk syurga. Kaifa ra'yuka idza qala jika qala jika qala at-tahlil fi sihhati bagaimana, bagaimana pendapat tuan apabila dia baca la ilaha illallah ketika dia sedang sehat wal afiat cuba dengar jawapan nabi fa'ujab fa'ujab maka itu lebih lagi mewajibkan dia mewajibkan dia untuk masuk syurga kalau pada akhir hayat saja sebut la ilaha illallah wajib baginya masuk syurga sahabat bertanya, macam mana kalau la ilaha illallah dia ucapnya ketika dia masih sihat? Oh, kalau dia ucap la ilaha illallah ketika dia sihat, lagilah wajib, lagilah wajib untuk dia masuk syurga. Atas dasar itu, inisiatif Ustaz. Ustaz, masuk siang, paling kurang 25 Ustaz baca. La ilaha illallah, masuk malam 25. Maknanya dalam sehari itu, tidak kurang 50 kali. Dan kita baca pula dalam keadaan sehat. Mudah-mudahan harapan Ustaz dengan mengamalkan begitu, kita layak mendapat syurga Allah. Azza wa Jalla. Apalagi Nabi pernah sebut, La ilaha illallah miftahul jannah. La ilaha illallah adalah kunci syurga. Tapi ingat, setiap kunci ada syarat-syaratnya. Ada gerigi-geriginya. Dan gerigi itulah yang dimaksudkan dengan dengan apa? dengan rukun dan syarat. Rukun la ilaha illallah ada dua. Rukun la ilaha illallah ada tujuh. Belajar ya. dalam buku ini. Mudah-mudahan menjawab pertanyaan umum Marsha bahawa dari Nabi memang tidak ada secara khusus tak ada. Tapi kita boleh elaborate atau hubung kaitkan dengan fadilat menyebut la ilaha illallah dan kita akan dapat ganjaran itu insyaallah. Apalagi Nabi pernah bersabda, seseorang akan keluar juga dari neraka. Walaupun dia pernah mengucap la ilaha illallah walau sekali. Wah, sekali. Sekarang kita baca sekian kali. Itu sebab kata Nabi, maka wajib bagi masuk syurga, maka wajibnya bagi masuk syurga. Banyak-banyak apalagi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, Abdul Zikri, La Ilaha Illallah. Zikir yang paling Abdul adalah La Ilaha Illallah. Tidak ada yang boleh mengatasi zikir itu. Wallahu Wahai. Ustaz dari Raja Amir, Pak Uday, sahihkah hadis kata kalau ada rasa ria sekecil debu maka kita tak dapat masuk syurga walaupun kita banyak buat ibadat salat dan puasa sunat dan sedekah jazakallah. Pencerahan pak uday. Hadirin dan hadirat. Ria termasuk syirik. Cuma syirik terbagi dua. Ada syirik besar, syirikun akbar dan syirikun asghar. Syirik besar dan syirik kecil. Kalau syirik besar ni dia menghancurkan segala amalan kita, amal saleh. Tapi syirik kecil termasuk ria dia hanya menghancurkan amal itu sahaja. Kalau dia riak sedekah, tapi dia tidak riak dalam salat, dia tidak riak dalam puasa, sedekahnya saja. Jadi macam mana kalau orang itu riak walaupun sekecil debu? Tidak, tidak, tidak. Riak syirik kecil amal-amal yang ada padanya riak saja yang dihapuskan oleh Allah. Takkan selama ini riak terus? Kita pernah salat tahajud, witir. Tak ada seorang pun yang melihat kita. Tentu kita lakukan itu dengan ikhlas. Kita pernah pergi ke masjid ke atau ke mana-mana. Tak ada orang lain kita masuk ke tabung. Itu maknanya ikhlas. Takkan itu tidak ada niat, tak ada tak ada nilai sama sekali di sisi Allah. Sedangkan ria itu, dia hanya menghancurkan amal berkenaan. Umpamanya kita salat subuh tadi dengan ikhlas. Cuma zuhur ini ada ria. Kemudian asar nanti ikhlas. Maghrib juga ikhlas. Nah zuhur saja yang ditolak. Macam mana tak dikatakan? Ria walaupun sebesar debu. Lalu dia tidak akan masuk syurga. No, no. no. Bukan begitu. Kita mesti bezakan antara syirik besar dengan syirik kecil. Riak ni syirik kecil. Wallahu a'lam. Syatila, Assalamualaikum Ustaz. Apa nasihat Ustaz kepada orang-orang yang sedang belajar berkaitan hukum-hukum halal dan haram, sunnah atau bid'ah ah, yang selalu confused dengan penerangan dan pendapat yang berbeza-beza oleh guru-guru agama di mana mereka juga berhujah dengan dalil-dalil Quran dan hadis Nabi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. <tuh> imam mazhab yang empat. Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal. Mereka diiktiraf sebagai imam-imam ahli sunnah wal jamaah. Rujukan utama mereka tetap Quran dan sunnah. Tapi mengapa berbeza? Mengapa berbeza? Padahal rujukan mereka Quran dan Sunnah. Kita perlu tahu Al-Quran tidak berubah. Hadis Nabi juga tidak berubah. Tapi pemahaman setiap imam, pemahaman setiap pendakwah terhadap ayat Quran ada yang begini dan ada yang begitu. Ustaz buat contoh. Ayat Quran menyebut di antara Batal Uduk La Mastumun Nisa. Menyentuh wanita. Dalam kaedah bahasa Arab, La Masa menyentuh. La Masa tambah alif, Lam alif, tambah alif. Maknanya saling sentuh, menyentuh. Kalau verb fi'il, kata kerja tiga huruf. Daraba memukul. Itu A memukul B. Daraba A B atau A daraba B. A saja yang memukul B. Kalau daraba tambah alif daraba A B. A dan B saling pukul memukul. Itu makna lil musyarakah. Aktif kedua belah pihak. Sara'a menyerang. Menyerang. Kalau sara'a saling serang menyerang. Itu sebabnya Musarik adalah wrestler. Penggulat. Itu sebabnya gulat dalam bahasa Arab. Al-musara'ah. Okey. Bila kita dah faham sedikit bahasa Arab. Ayat bunyi la mastumun nisa. Bukan la mastumun nisa. La mastumun nisa maknanya A dan B saling sentuh menyentuh. Dia adalah kiasan dalam bahasa Arab dengan makna jima'. Bukan sentuhan biasa. Itu pemahaman orang dari sudut bahasa. Ditambah pula Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selesai wudu beliau cium Aisyah lalu salat. Nabi Muhammad kerana biliknya kecil salat Aisyah tidur di sampingnya. Sebab Aisyah biasanya dibangun untuk witir bersama. Bukan tahajud. Bayangkan tahajud Rasulullah sampai 600 700 ayat satu rakaat. Aisyah tak larat, tak mampu. Biasanya Aisyah dibangun ketika tersentuh Aisyah. Beliau terus salat. Apa makna ini? Sentuhan biasa tidak batal, apalagi tidak menimbulkan apa-apa nafsu. Yang lebih kuat pendapat mengatakan dengan makna bersetubuh atau mengadakan hubungan kelamin atau jimak. Itu pandangan Imam Syafi'i pula kata tak sentuh biasa pun batal juga. Kita tak katakan Syafi'i tak tahu itu semua. Tapi Imam Syafi'i punya pandangan terkenal. Banyak ihtiyati. Terlalu banyak berhati-hati. Terlalu banyak kewaspadaan. Alah uduk sajalah. Sebabnya pandangan ini, ini semuanya boleh semuanya betul sesuai dengan pemahaman imam-imam berkenaan. Lalu kita sebagai follower, kita sebagai pengikut mazhab. Nak ikut yang mana satu, silakan. Tapi hormati juga lah pendapat yang lain. Yang kuat dalil mereka. Coba dengar ayat 17 dan 18 dari surat Al-Hashru. Maaf. Ayat 17 dan 18 dari surat Az Zumar. Apa kata Allah? Fa basira ibadilladzina steamiona laqaul fa yatta biulna ahsana ulaika ladinah dahum Allah wa ulaika ulul albab. Kita ingin tak mendapat berita gembira dari Rasul? Ingin. Kita ingin tak untuk mendapat hidayah petunjuk? Ingin kita mau tak diklasifikasi sebagai orang yang berfikiran waras? Perhatikan terjemahan ayat ini. Sampaikan hai Muhammad berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar perkataan lalu mereka ikut mana yang lebih baik. Mereka lah yang akan dapat hidayah Allah. Dan mereka lah orang yang berfikiran waras. Berita gembira, hidayah, berfikiran waras. Bila ada dua syarat. Suka mendengar, termasuk mendengar Al-Quran, mendengar ceramah, mendengar tazkirah, mendengar pendapat-pendapat orang. Dengar, dengar. A, B, C, D. Dengar. Tapi dalam bab ikut, bukan semua kita kena ikut. Fayat tabi'una ahsanah. Dia compare dari apa yang dia dengar. Mana yang terbaik. Dari apa yang dia dengar ni, mana yang terbaik. Umpamanya bab rokok. Ada yang mengatakan haram. Dibawa dalil ayat Quran, hadis Nabi. Ada yang mengatakan makruh. Ada yang mengatakan sunat pula. Okey, tiga. Sebagai contoh. Ini ada dalilnya yang mengatakan haram ini. Ada pula yang mengatakan, oh rokok tak disebut dalam Quran. Okey, kita kembali kepada makro. Apalagi Nabi menyebut, bau rokok itu, maaf. Malaikat paling suka dengan bau yang harum. Rokok tidak harum. Nabi pernah melarang sahabat, jangan pergi ke masjid untuk salat berjamaah bila kamu makan bawang putih atau hari ini, boleh kita katakan jering ke, petai ke, Rokok ke, semuanya itu busuk. Itu saja dilarang oleh Nabi. Lalu kita ambil yang pertama. Ini yang terbaik. Kalau tak ini pun, ini. Kalau ambil yang sunat tadi, merokok ini, ini maknanya akalnya sudah bermasalah. Semua doktor kata rokok boleh merosak kesehatan. Apalagi rokok itu semuanya produk orang-orang kafir belaka. Contoh-contoh saja. Sampaikan, hai hey Muhammad, berita gembira pada hamba-hambaku yang suka mendengar. Dengar, bagus. A, B, C, D. Ustaz-ustaz mana? Tapi untuk kamu ikut, ikutlah mana yang terbaik. Maksudnya dalam ilmu tafsir, ikutlah yang terbaik. Mana dalil yang paling kuat. Bukan siapa yang bercakap. Oleh sebab itu, yang paling baik, kita bertanya kepada yang tahu, Ustaz, yang ini kata begini, ini kata begini, mana yang lebih kuat? Ha, barangkali ustaz-ustaz yang kita tanya itu boleh menjelaskan. Oh, bukan hanya kata, eh ini mazhab kita mesti ikut. No. Ini yang saya ajar mesti ikut saya. No. Ikut mana yang lebih kuat dalilnya atau hujah. Terakhir, Ustaz Umu Atiyah. Salam Ustaz. Maaf bertanya lagi. Soalan saya, bolehkah kita memberitahu orang lain tentang amal ibadat yang kita lakukan apabila kita ditanya? Contohnya, jika orang itu bertanya, bulan puasa ini, hari itu khatam ke baca Quran. Apakah kita beritahu akan menyebabkan pahala amalan kita ter terbatal? Tidak. Nah, nah, nah. Bila orang tanya, kita beritahu saja apa, berapa kita dah khatam ke, khatam ke, tak. Sebab itu bukan bab riak yang namanya sumaah ini yang sama derajatnya dengan Riyah, Riyah ini dari kata raa ruya melihat kalau kita salat di rumah oh tidak tumak nina tapi kalau salat di masjid kita tahu orang ramai sedang menyaksikan apa yang kita salat oh bukan main khusyuk lagi ah itu dah ada unsur Riyah. Riyah maknanya minta orang lihat kekhusyuan kita dan minta dipuji. Nah, suma'ah pula, suma'ah, suma'ah sama, mendengar. Kita perdengarkan amal kita pada orang lain. Ummu Atiyah, bila jumpa kawan, lalu kita pun beritahu kawan, tahu tak? Tahu apa? Ramadan baru ini, tiga kali khatam tahu, saya tiga kali khatam Quran. Itu namanya memperdengarkan. Ini namanya sum'ah. Ah, dengan tujuan tak beritahu orang lain. Nah dijawab kawannya pula. Membuat dia akhirnya jengkel. Aku tak tanya pun. Ah, padan muka. Itu namanya sum'ah. Ah. Dalam bab yang Ummu Atiyah tanya tadi. Orang tu tanya awak khatam ke? Alhamdulillah khatam. Sampai situ saja cukup. Dan itu bukan sum'ah. Dan tak perlu disembunyikan. Apa adanya saja. Riak sum'ah itu dia berkaitan dengan hati. Ustaz kira untuk kali ini cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada juga lah manfaatnya.